Anyway, my name is Nur Fazlina binti Rose Afandi. Senang dipanggil Linda di kalangan keluarga. Saya dilahirkan pada 30 Julai tahun 1985 di Pantai Medical Center Kuala Lumpur. So, bila saya mencuburi dat bidang, bila masa saya ni ialah pelajar dan juga is athlete, saya mewakili sekolah mulanya. Kemudian saya pergi ke peringkat negeri, SUKMA, dan akhirnya ke peringkat negara. So, after SPM ni, saya memasuki Multimedia University Cyberjaya. Saya memilih kos saya memilih kos kreatif multimedia iaitu Media Innovations di mana ialah kos advertising. Saya minat sangat daripada sekolah dulu. Di situlah bermulanya kerjaya saya dan saya belajar tentang dunia bisnes media broadcasting. Maka sampailah jodoh saya dikahwinkan dengan Muhammad Madu Amal pada 2014. So far, everything was really good at the first 2 years though because of my momentum of my clients was actually supporting me. And then on the third year, biasalah kan kita bila media dah semakin besar, so banyak orang jump into buat advertising, so banyak competitors kat situ. So kita kena kenal mana kita punya the best we are service at. So I came out dengan 5 pillars which is productions, creative, marketing, media publications and also event management. So these 4 pillars I pegang daripada dulu sehingga kini dan besar jugalah sekarang ni. Pada tahun 2019, saya ada keinginan untuk membuat produk saya sendiri. Produk is a technology based product, 3D and 4D printings. I dah buat R&D pada 2019. Tapi malangnya pada Mac 2020 ni kita digemparkan dengan pandemic COVID-19. Satu dunia drop, economy drop, everything's drop. Day by day, we bincang and then we cari solutions. But it is a things that critical thinking that every business owner have to have it. This is a thing that we have to move forward and look forward to better business and better things in the future. Berniaga ni adalah fardu kifayah. Fardu kifayah di mana kita kena sentiasa reda, dan saya bersyukur sebab saya dilahirkan sebagai seorang usahawan sebab ia boleh dekatkan saya dengan Tuhan. So, saya memang benar-benar berharap wanita-wanita di luar sana ataupun wanita di seluruh umur ini sama-sama kita bangkit bersama untuk menjadi usahawan yang berjaya. InsyaAllah.